Terima kasih karena menonton video ini, dan dalam channel ini terdapat banyak video menarik untuk Anda tonton. Sekian dan terima kasih. Selamat petang kepada seluruh peminat bola sepak Malaysia. Berita hari ini ialah Solari akui tugas rumis tewaskan pasukan Selangor FC. Kegembiraan besar kepada penyokong JDT dan juga TMJ kerana pasukan JDT telah mempertahankan gawang mereka sehingga meraihkan kemenangan 2-0 ke atas pasukan kendalian Tan Chen Ho. Bagaimanapun, pemain kelahiran Brazil itu, yaitu pemain import baru Hebiti Fernandes, berjaya meledakkan gol buat pertama kali apabila diimport di pasukan JDT. Terima kasih pasukan JDT karena berjaya menjaringkan gol sebanyak 2 sehingga membawa kemenangan besar buat pasukan JDT di Stadium Sultan Ibrahim pada Sabtu lalu. Walaupun Fernando Forestieri direhatkan seketika, tetapi tidak ada masalah buat pasukan JDT untuk menentang Selangor FC, yaitu di Stadium Sultan Ibrahim. Begitu juga dengan Faizal Halim, kedatangan beliau menyebabkan punca kekalahan pasukan Selangor FC. Tetapi itu tidak berguna buat Tan Chen Ho kerana beliau lebih fokus untuk permainan di AFC untuk musim akan datang, kerana itulah yang lebih penting bagi diri beliau. Dalam aksi perlawanan itu juga, pasukan Harimau Selatan susah untuk menembusi gawang pasukan Selangor FC kerana mereka memenuhi di bahagian pertahanan dan juga di bahagian tengah. Itulah yang dikenalkan taktik roadblock oleh Tan Chen Ho selepas mereka berbincang untuk skuad mereka. Seterusnya, ramai pemain dan juga peminat bola sepak mengatakan Selangor FC begitu agresif dengan mempertahankan gawang mereka dan juga berjaya melambatkan serangan pasukan JDT. Itulah kekuatan Selangor FC dan juga kekuatan pasukan JDT. Apapun, tahniah kepada pasukan JDT karena berjaya mencipta kemenangan pada perlawanan tersebut. Sekian dan terima kasih. Terima kasih karena menonton video ini sehingga habis, dan dalam penghujung video ini terdapat banyak video menarik untuk Anda tonton. Dan jangan lupa untuk menyokong channel ini dengan cara menekan butang subscribe, komen, like, dan share. Sekian dan terima kasih. Jumpa Anda pada video yang akan datang.